Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Okay, for today, I will not go through for all the question, but I'll give you the last answer so that you can check if you do if you try to do this exercise. Okay, now we go to tutorial interpolation. I already put the tutorial, the notes and the yesterday punya recorded class in your you learn already. Sekarang ni, okay, so saya mulalah ya. Tadi dah cakap good morning ke? Dah, dengar tak? Can you hear me? Okay. So sekarang, okay, kamu nampak tak soalan dia ialah based on kita akan ambil idea lah. Maksudnya this is Newton divided different punya type of question. Nanti soalan final pun lebih kurang macam ni juga. Maybe they give you one situation, then they give you the data, the experiment data. Then you use the method that they mention. Yang tu je. Numerical method, the thing that you have to follow is to use the method that the question asks, then do the based on how many degree, how many step, macam tu lah. Okay, now this is Newton divided different. Okay, estimate the natural log. Okay, kita cuba. Okay, yang ni soalan satu ni lebih kurang sama dengan contoh soalan semalam. Okay, bila kita tengok soalan ni, estimate the natural logarithm of 2, which mean estimate the ln 2 using linear interpolation. If they said that this is linear interpolation, meaning that we know already that the data that we have to make this linear interpolation, to build this linear interpolation is you have to have two data, which is x0, fx0. Kita kena ada two set of data. Dah cukup untuk kita buat linear interpolation. Okay, so kita kena ada dua ni lah. Satu set and this is the second set of data. Okay, first perform the computation by interpolating ln 0 and ln 6. Okay, bila dia kata ln 0, ln 1 and ln 6, meaning that here our x0 is equal to 1 and our x1 is equal to 6, and this is fx0 kita ialah 1, ialah kosong. Ln 1 ni kosong kan? Okay, yang ni ialah xi kita. Remember how to do this by using table, and this is fxi. Okay, and for fx1 dia ialah 1.91759. Okay, now then repeat the procedure but use a smaller interval. Yang ni pun sama juga, but here they use ln 2. Okay, now we do it for this. Okay, now sekarang untuk ni linear interpolation, ingat linear interpolation, it is f1x. Okay, ingat balik how to build a general formula for linear interpolation. It is B0, tengok balik nota, plus, saya salah betulkan saya tak buka nota ni, saya ingat-ingat je. X tolak x0. Okay, this is the general form of linear interpolation. Newton divided different for linear interpolation. Okay. The highest B is B1, and inside the B1 there is one bracket which is x tolak x0 saja. Okay, now we know that we have to find B0 and B1. Okay, now this is the value of, okay, kalau dia minta cari, maksudnya dia cari, okay, so sekarang kita punya ni ialah f1x, okay, kita buat rumus dia ya. Okay, it is equal to B0 kita apa? Kosong.
kosong plus B1 kita apa? Okay, now it is the difference, right? So this is the kecerunan, iaitu 1.791,759, 1.791,759 bahagi dengan 6 tolak 1, 5. Okay, dapat nilai ni, put it here. This is your B1. Okay, so B1 ni letak dekat sini. So kat sini ialah X tolak X0 is 1. Okay, now this is the general form. Okay, yang ni kamu akan dapat nanti. Okay, dapat tak apa yang saya nak bagi tahu? Okay, now dia suruh cari perform the computation dengan yang ini. So sekarang kamu kena cari F1, F12 sama juga dengan, okay, tekan calculator ni sama juga dengan berapa? Tak berapa tu? 0.358. 0.3. Oh, no. Oh, you mean that? Yang ni dia B1. Oh, jawapan akhir dia. You Oh, give me saya the ingin final. terus Okay. jawapan. 0.3583519 something like that, right? Ya. Okay, now this is the first answer. Okay, now try to use the second interval yang dia bagi ni. Meaning that here is not 6 anymore, it is 4. This is 4 and this is okay, ni ialah 1.386 macam tu lah kan. Yang ni ialah 1.3862994. Okay, now yang ni ialah 4 tolak 1 ialah 3. This is 3 and this is, saya nak buat sampai habis cari the true value tu. Cari the, not the true value ni, yang kita nak estimate. How to answer the estimate question tu. Kan kita dapat, lepas tu kita nak bandingkan dengan true value. Okay, now. Okay, yang ni dapat kalau kita guna untuk, ini ialah interval, ini ialah interval 1 dengan 6 tadi. Betul, ini ialah jawapan dia. Okay, kalau kita guna interval 1 dengan 4 tu, untuk F1, 2 kita jawapan dia berapa? B0 still kosong, right? Kosong plus B1 kita ambil ni, nilai ni, tolak di nilai kosong which is 1.3862994 bahagi dengan 3. Okey, kat situ kamu dapat apa? Akan dapat B1 dekat sini dengan nilai ni. Okey, kat sini ialah X tolak 1 juga, betul? Okey, so kat situ nilai akhir dia nanti dapat dalam berapa? 0.46. 2. 20981, right? Okay, now. Yes. Okay. Kalau dapat yang ni dengan yang ni, okay, estimate the natural logarithm of 2 using using linear interpolation. Okay, you already done it. First perform the computation with, for interval 1, 6, then repeat the procedure. Okay, not the
true value is 0.693. So the next step, what you should do, what you can conclude, yang tu saya nak tengok. Maksudnya is when you do this kind of question, okay, so for today our objective is to complete the question to how to answer completely. Itu kita punya objective for today. Okay, now after you get this value and this value, you have to find error, whether it is absolute error or relative error. Okay, if you want to do just absolute error, you have to, okay, maksudnya kita kena ambil, ini adalah modulus, ambil ln tu punya nilai sebenar yang ni, which is 0.69331472. Kita tolak dengan nilai yang pertama ni dulu. Tolak dengan 0.35835519. Berapa yang kamu dapat? And you have to compare this true value also. 0.69331472 dengan nilai hampiran ni 462 ni. 4620981. Kena cari. Okey, berapa nilai yang kamu dapat? Okey, untuk yang pertama tu dapat berapa? Nanti kamu akan dapat bila kita tengok pun kat sini, ini ialah 0.35, yang ni lagi kecil kan nilai ni. Okay, nilai yang bawah ni akan dapat lagi kecil daripada compared to the previous because of this is use the smaller interval. Okay, meaning that here we have to conclude that this is the more similar, which is more closer to the real value. Okay, we can conclude that this for interval 1 for give closer value to true value, macam tu, to true value compared to the interval 1, 6. We have to conclude that. Okay, maybe the question asks again, what can you, maksudnya from this observation, what can you suggest? Okay, then you can suggest that every, maksudnya for interpolation, the smaller interval that we use is, we have to, macam kita bagi suggestion, right? We have to use the smallest interval as we can, something like that, because of this is maksudnya smaller interval to give the more accurate value than the big interval. Macam itulah, something like that. You have, if they ask you to suggest something, dalam bab ni yang itulah yang pentingnya. Okay, faham Kalau dia minta something like that, then they give the true value, you have to do until how to find error. Compute their error. Macam tu. Okay, go to question number 2. Boleh? Nanti tengok balik. Nanti tadi saya dah bagi jawapan kan? Okay. This is second order polynomial. Okay. For second order polynomial, ni pun sama juga. Jadi dekat situ, kat sini, kita tahu bahawa kita kena tahu the F2x. Okay, for F2x, dia punya general form dulu. B0, B mesti ada sampai B2. B1 plus B2. X tolak X0. And this is B2 ada 2 kat sini. X tolak X0. X tolak X1. Okay, now you have to find B0, B1, B2. Okay, anggapkan yang ni kita punya table lah tadi. Okay, so kat sini ialah kita dah dapat B0 kita kat sini. Ni ialah B0 kita kosong. And B1 kita ialah apa? B1 kita kena cari these two, which is 1.386 bahagi dengan
3. 4 tolak 1, right? So kat situ kita dapat, okay saya bagi jawapan lah. Okay, kat situ 0.462 something like 0.4620981. Okay, lepas tu this is our B1. Okay, now you have to find B2. In order to get B2, you have also to find this gradient. Okay, sekarang untuk dapatkan gradient tu, cari Yang ni cari. Gradient ni ialah 1.791759 tolak yang ni bahagi dia dengan 6 tolak 4. Okey, dua nilai ni kena tolakkan. Letakkan di sini. Lepas tu bahagi dengan 2. So value dia kat situ saya bagi value Nanti cuba buat negatif 0.0518. Okey, so kita tak dapat B2 lagi. So dekat sini baru cari B2. B2 ialah nilai yang kita dapat ni, kita kena tolak dengan nilai kecerunan yang atas, kita tolakkan bahagi dengan, okey, ini ialah kita tengok yang bawah sekali kita punya X ialah 6 dan yang atas sekali X kita ialah 1. Which mean 2 ni tolakkan, letakkan di sini. Dan yang bawah sekali bahagi dengan 5. Okey, kat sini nilai B2 kita nanti akan dapat apa tu? Kejap. Yang ni salah. Yang ni nanti cari nilai Yang ni ialah nilai akhir. Saya salah. Sorry. Okey, ini ialah nilai B. Okey. Malas ni nak tulis Ialah 5. 1. 8. 7. 3. Saya pakai mouse ni sebenarnya. Okay, so now this is your B2. Okay, boleh cari B2. Yang ni kena cari nanti nilai ni. Okay. Then you get the B2. Now you have to find, boleh carikan ln 2 tadi macam tadi. Okay, tapi dekat sini soalannya fit a second order polynomial only. Dia tak suruh cari apa-apa yang kita kena compare to the true value ke apa ke, tak ada. So, until you get this polynomial done. Okay, understand? Any question? Okay. Then for number 3. Referring to the question 2, okay, at the fourth point as follow. Okay, dia minta kita cari, dia tambah X3. So sekarang kita tambah X3 sama juga dengan 5. Tapi sebenarnya the fourth point kat sini, 5, sepatutnya 5 ni kita letak dia dekat atas yang ni. X1, X2 dan X6 ni akan turun ke bawah macam tu. Selalunya kita letak, kan kalau kita cari kita punya point tu, kita kena susun lah. Lepas 4, 5, lepas tu baru 6. Okey, jadi X3 ni, X2 sekarang ni akan jadi X3. Faham tak apa yang saya cakap? Iaitu X0 kita sekarang bila dia suruh tambah ni ke atas, dia akan jadi X0 1. X1 ialah 4. X2 ialah 5. X3 ialah 6. Lepas tu do the same thing. Cari B0 nanti. Lepas tu sebab dia third order. Maksudnya kita kena cari sampai B3. Okey, kalau B3 dia punya general form kita tulis dulu. Yang ni saya tak buat, but you can do by yourself. But this is the general form dari B0 plus B1 X tolak X0 plus B2 X tolak X0 X tolak X1 and plus B3 X tolak X0. Kat sini lah muat lagi. Sini tolak X tolak X0. Lepas tu saya bersama bawah X tolak X1 X tolak X2. Okey, sampai hari, maksudnya hari ni harapnya to build this general form you dah faham. Which is third order sampai B3, kurungan yang akhir pun ada 3 kurungan. Yang belakang ni is tolak 1 daripada nilai 3, which is sampai 2 je.
Okey, lepas tu dekat situ kita kena tahu bahawa kita kena cari nilai B0, B1, B2, B3 and you have to build this table. Okey, bila kamu build this table, you know already, okey, kat mana yang kamu kena tolakkan kat situ. Jadi kat sini kita dah dapat this is our B0 mula-mula. Lepas tu daripada nilai yang ni, dua ni, okey, this is your B0 and this is B2 and this is B3. By using these 2 points, you get B1 and you have to calculate this, you have to calculate this. So between these 2 points, you can get B2. But here you have to calculate also nilainya untuk dapatkan ini ialah B3. Cuba cari yang ni, table ni. Boleh? Tengok how to build this table. Kita kena cari guna gradient dia. Okay. Kalau tak faham nak build this table, if you have time, macam Khamis ke Jumaat ke, saya memang ada. Dan kalau kamu tak datang FTMK, if you want me to open my Webex, you want to ask question, you may ask. I will open my Webex for you. Okay. And please find ln 2, which mean 2x kat sini gantikan dengan 2. Okay. Then the question asks about estimate the ln 2. Meaning that you have to estimate ln 2 tu guna yang ni. Lepas tu cari dia punya error guna F2 tadi. Cuba compare. Which polynomial yang darjah berapa yang more closer to you. Macam tu bila dia suruh estimate tu. Okay. Then here for question 4. Okay, kita tengok type of question ya sekarang. Okay. Jadi soalan. Okey, soalan 3 tadi. Nanti soalan 3 ni jawapan akhir dia sila buat tadi dekat polinomial tu F3x tu kamu akan dapat jawapan dia F3, this is ln 2, right? Kamu akan dapat jawapan dia 0.628786. Ini jawapan akhir kalau kamu buat. Okay, now we go for question 4. Okey, untuk soalan 4 ni, bila dia kata H sama juga 1.0 dengan H sama juga dengan 0.5. Okey, now, kita ada data yang macam ni. Okey, so sekarang dia minta kita cari linear interpolation. Okey, so sekarang linear interpolation, kita tahu bahawa linear interpolation is F1x sama juga B0 plus B1x minus X0. Okey, yang ni kita punya persamaan. Okey, tapi soalan ni dia minta kita cari H sama juga dengan 1.0 and H sama juga dengan 0.5. Apa dia H ni? H ni ialah step size between X ni macam skala. Okey, now, bila dia kata H sama juga dengan 1.0. Okey, so sekarang kat situ kalau H sama juga 1.0 bermaksud X0 kita apa? By using linear dan sekarang dia nak minta kita estimate dekat cos 1.02 dekat sini. Titik kita ialah negatif 1.0287. Ini ialah persamaan kita. So X kita tu ialah 1.0287. Dekat mana titik ni? 1.0287 is around here, right? Maksudnya sekarang interval kalau kita nak pilih untuk dapat nilai yang ni 1.0287 ni, apa X0 kita? Bila kita punya step size ialah 1.0, maksud sekarang X0 kita mesti bermula dengan, kalau ambil 0.5, betul? Sebab dia dekat sini. And X1 kita ialah apa? Kalau macam tu, kalau H dia 1.0 bermaksud selang dia 1.0, titik yang kedua ialah 1.5. Faham tak? Kat sini. Kalau kita
guna soalan ni. Ataupun ada orang dia cari X0 kita ialah dia ambil 1.0 and X1 dia ialah 2.0. Ni betul, yang ini pun betul. Boleh faham tak apa yang saya cuba sampaikan ni? Sebab 1.0287 ni masih di dalam selang ini dan masih juga di dalam selang ini. Okey, boleh? Yang mana satu tak kisah, yang mana-mana boleh guna. Then you have to find B0 and B1. And kalau nak cari H sama juga dengan 0.5. Okey, kita tahu bahawa kalau H 0.5, selang dia, okey, apa X0 yang boleh kita dapat? Kita tahu kita punya 1.0287 tu dekat di antara 1.0 sehingga 1.5 kan? Okey, so sekarang dekat sini the only point that you can use ialah apa? X0 ialah 1.0 and X1 ialah 1.5. Ini sahaja. Kenapa? Sebab bila kamu guna X0 0.5, contoh untuk selang H 0.5, 0.5 X1 sebab selang dia 0.5 saja. Ini ialah 1.0. Jadi antara dua ni, selang yang kita nak cari 1.02 ni bukan di tengah-tengah. Maksudnya dia tidak ada di antara titik 0.5 hingga 1. Jadi selang yang kamu ambil ni untuk X0, X1 ni salah. Boleh faham tak apa yang saya cuba sampaikan ni, which is how to find a correct interval. Understand? Doktor, Ha, boleh explain lagi sekali ya? ya. Tidak quite. Maksudnya, sekarang dekat sini ialah kita punya persamaan cos negatif X. Okay, so sekarang refer to this kind of X. X sekarang, X kita 0.5 yang data yang kita ada 1.0, 1.5 and 2.0. But the question asks us to find cos negative 1.0287. Okay, if we look at this value of X 1.0287, dia terletak dekat mana? It's around antara titik 1.0 dengan 1.5, right? Tapi bukan dia negatif ke? Tak, Negatif. negatif ni kan. Tak kira. Okay, tak kira. Kenapa? Kenapa dia tak kira? Sebab macam ni. Soalan ni is cos negative X. And X here, we are referring to this. Macam kita, You faham sub tak? into dia Ah, jadi negatif juga lah. Bila kita buat kalau graph kan, kalau kita letak nilai X ni, even though we want to find negative X kuasa 2, kat sini X yang kita tulis kat sini is still 1, is still 2, is still 3. It's not negative, right? Ni yang kat skala yang dekat kita punya graph ni ialah yang ni. Oh, Okay, faham. okay. That's why we don't consider the negative yang outside tu because this is the equation. But the skala for X tu yang ni 0.5, 1.0, 1.5, 2.0. So we know that this 1.0287 tu selepas 1 dekat sini kan, betul tak? Betul. Jadi bila dia minta kita soalan 1.0 menggunakan selang 1.0, you have two choice whether you want to use this interval or this interval, then create linear interpolation guna general formula ni. Okay, nak how to create this general formula saya dah terangkan tadi kat soalan 1, 2 dan 3. Okay, boleh create kan? Then lagi satu, bila dia minta kita guna interval 0.5. The only interval yang kamu boleh guna ialah titik 1.0 dan 1.5 saja. Kenapa? Sebab bila kita guna 0.5 as kamu punya first interval, sebab selang kita ialah 0.5. Sebab kalau 0.5, lepas tu mestilah 1.0 betul. Bila selang dia 0.5 sahaja. Okey, jadi dalam selang ni tiada titik yang kita nak cari ni. So you can use this interval. The only interval yang boleh pilih ialah yang ini saja. Okay. Okay. Boleh. Faham.
Okay, now dia suruh cari. Okay, so sekarang bila kita guna H1.0, nanti tengok jawapan dia ialah saya bagi jawapan akhir. Bila H1.0 guna, saya rasa yang ni dia guna, okay, saya tak pasti dia guna mana satu, tapi jawapan akhir dia ialah 0.5129. And for this, the answer will be for, bila dah letak dalam sini, and you put this as your X, then jawapan akhir dia nanti akan dapat 0.5133. Okay, this is the final answer for question 4. And we go for question 5. Any question for Betul. question 4? Kenapa H equal to 1, dia X not boleh guna 0.5? Yang mana? Yang ni? Yang ni? Ah, Yang ah. mana? Yang ni? Ya, Yang ni tak? apa tu? When H is equal to Oh, okay. 1.0. Okay. Kenapa? Okay, H ni ialah selang. Bila kamu guna X0 0.5, selang sebanyak 1. Tambah 1 ialah 1.5. Betul tak? Ah, Bila kamu guna selang yang pertama, titik yang pertama ialah 1.0. Bila selang dia 1, tambah 1 ialah 2.0 kat sini. oh, no. My question is, kenapa dia X not boleh guna 0.5? Boleh? It's depend on you. Got Because H equal to 0.5, right? You cannot use the X equal to 0.5. yang ni boleh, kenapa saya kata, sebab it is ni, di dalam selang ni lagi. Ni 1.02 ni dalam ni. Oh, dia masih dalam, tengok macam ni lah. Yes. Good question. So macam 0.5 to 1.0 dia masih belum sampai 1.0 to X7. Betul. Dia tak ada dalam selang tu. Okay. This is Faham. soalan 4 ni, dia nak macam mana kamu nak dapat the correct interval. Okay. Okay. Okay, for question 5. Okay, kita pergi question 5 we get the idea how to answer this. Okay. This is also, you can see it contain negative, but inside X tak ada negatif. Ini ialah skala pada graf kamu, kan? Yang X ni. And here, using quadratic interpolation. Okay, first you have to determine 0.9321 ni dekat mana? It's around here, right? Between these 2 points. Right. Kat sini sepatutnya. Kalau ada satu lagi nilai, kan? Kat sini. 9321. Okay. So sekarang dia minta kamu cari kuadratik. So kuadratik kamu kena tahu, kamu kena ada kuadratik n sama juga dengan 2, betul degree dia. So bila n sama juga dengan 2, titik yang kamu kena tahu ada ialah 3, iaitu x0, x1, x2. Okay, so sekarang kamu kena pilih, titik yang kamu kena pilih ialah, you can't choose this. Because if you choose this, your point will be x0, this is x0, x1, x2. It's not contain this part. So the correct way, this is your x0, x1, and this is your x2. Yang ni sahaja yang kamu pilih. Okay. Walaupun dia yang pertama, dia bukan selalunya kena pilih sebagai x0. That's the thing that I want you to know. Okay, now, please find B0, B1, B2 to complete this. Okay, then I'll give you the final answer. It is, nanti final answer untuk soalan nombor 5 akan dapat 0.3938. Sila cari dan buat. Okay. And for this question, okay, yang ni kita kena cari cubic interpolation, which mean kita tambah lagi satu, kena cari B3, and our titik kena cari sampai X3.
And if we have these 4 titik yang kena cari and they give you 4 point, okay, yang ni tak perlu pilih interval, you have to use all the point given. Okay, faham Then find B0, B1, B2, B3, then you get final answer nanti yang ni untuk yang ni ialah 0.3937. Okay, untuk numerical method, if you do tutorial, you answer all the tutorial berkenaan method Newton, kamu dah faham apa yang dia nak, dah cukup untuk jawab final. Sebenarnya dah cukup, kamu dah faham because of you dah terbiasa buat. And every calculation yang you buat, my suggestion is, please do it properly in a piece of paper. Then you can rujuk sebab ini olah online kan, buka balik tutorial yang okay, soalan tutorial ada macam ni, dia bagi data. Okay, lepas tu kena pilih interval. You can look back your work, tutorial work. Bukan masa final tu baru nak buat, baru nak tengok kawan. Please this is the kejujuran kejujuran. Nak nampak dekat situ bila final exam. Bila kamu tak tahu, jangan kacau orang. Sebab final exam saya tengok soalan numerical method is quite consume lot of step, yang tu saya tahu. Dan dekat situ peranan kamu is jangan kacau kawan, because of dia pun nak tumpu macam mana nak jawab dengan lengkap dan betul. Sebab salah satu step, the all iteration will be wrong. Macam tu kalau bisection lah. Kamu nampak kat situ. And dekat situ again the integrity again saya tak nampak, tak apa, tapi yang lain it depends on your kepercayaan kan. Dia ada timbal balik dekat mana yang akan disoal ingat balik the kejujuran. Okay, Lagrange interpolating polynomial. And another thing is, this is the thing yang kamu boleh guna dalam bila kamu masuk dalam research bila kita dalam R&D punya department, memang kamu guna data-data ni nanti and you will be good on that bila kamu faham on numerical method. Okay, then this is Lagrange interpolating polynomial. Okay, back to the Lagrange now. Yang ni Lagrange. Ingat Lagrange dia lain pula. Dia ialah L0, F, X0. Okay, yang ni dia minta first and second order. Bila first and second order, bila first order, persamaan dia ialah ini, plus L1 Fx1. So now we want to answer the first order first. Okay, for the first order dekat sini kamu nampak tak? Kalau first order, dia minta cari ln 2. So interval yang kita pilih ialah 2 ni lah. X0 ialah 1, X1 ialah 4. Dan dekat situ, kamu kena cari L0. Ingat Lagrange. L0 dia ialah 1 kurungan atas, 1 kurungan bawah. Itu je. And L1 dia ialah apa? 1 kurungan atas, 1 kurungan bawah. And this kind of question, okay, bila kita ada X tolak X1, kalau saya salah, kamu buka buku, kamu baiki saya punya rumus saya ingat-ingat je. Ni X tolak selain kosong, X tolak X1, and here is X0 tolak X1. Okay, I choose the pencil first. Okay, then this is X tolak X0 and X1 tolak X0. Okay, now for this, nilai ni ialah kamu nak evaluate for 2, nilai 2. So boleh gantikan siap-siap, which is kat sini ialah X1 kamu ialah 4, iaitu 2, ini ialah 2 tolak 4 bahagi dengan X0 kamu apa? 1 tolak 4. And this is L1 ialah 2 tolak, yang ni ialah X0 salah, saya salah. X1 tolak X0. Okay, ini X0. Okay, so sekarang ini ialah 2 tolak X0 ialah 1 bahagi dengan 4 tolak 1. So kita dah dapat L ni, nanti nilai L ni kamu dah dapat. Nilai L yang ini pun kamu dah dapat. Gantikan dekat tempat L0, gantikan dekat tempat L1. Lagrange is quite simple. Okay.
Cuma nak ingatkan yang ni je lah, L0, L1 ni. Okay, so fx0, fx1 ni gantilah. fx0 ialah kosong, kosong gantikan di sini. And fx1 ialah nilai fx1 ni, gantikan di sini. So nanti nilai ni kamu akan dapat, nanti ialah 0.4629091. Okay, so finish with the linear Lagrange. Okay, bila kita pergi ke second order Lagrange is, okay, kita pergi second order ini how to build rumus Okay, so sekarang kalau dia ialah second order Lagrange, okay, so second order it is f2x plus L0 it is equal to, okay, sama juga dengan ini ialah, okay, L kosong F X kosong plus L1 F X1, okay, plus L2 F X2 bila dia second order. Okay, sekarang kamu kena tahu, kamu kena cari L kosong, apa dia, L1 apa dia, and L2 apa dia. This is Lagrange. Okay, now L2 maksudnya sekarang kita kena guna ketiga-tiga point lah, X0, X1, X2. Okay, so L kosong ialah tolak selain daripada X kosong, which is X1, X, ini bukan X. Tengok rumus rumusnya ada dekat buku. Kalau tak hafal tak apa. Tapi dah biasa buat, lama-lama dihafal. Tapi tak perlu hafal pun sebab nanti final kan buka buku. X tolak X, X tolak X1. Kat sini ialah X tolak X2 and yang bawah ialah X0 tolak X1. Yang ni ialah X0 tolak X2. Then find your L1 also, similar, which is X tolak X0, X tolak X2. And for yang bawah ni ialah salin je balik, but yang tolak tu ialah X1. Okay, X tolak X2. Okay, kat sini ialah X1. Similar to L2. Okay, L2 kat sini ialah X tolak X0, X tolak X1. And yang bawah ni ialah X1 tolak X0. Yang ni ialah X1 tolak X1. Okay, so boleh cari. Boleh cari untuk L0, L1 and L2. Okay, now soalan dia seterusnya. Minta cari first order pula. Kalau yang ni tadi yang jawapan dia ialah nanti guna Lagrange ni, nanti jawapan akhir dia ialah 0.565565844. Macam tu. Sama juga dengan. Okay. Lepas kalau soalan nombor 8 ni first order. Sama juga macam tadi, cari L0, L1. Guna point yang ni, which is this is your X, this is your Fx0. X, Fx1. Okay. Then yang ni pun lebih kurang sama, which is second order. Guna je ketiga-tiga ni, cari L0, L1, L2. Okay, saya bagi jawapan akhir. Untuk nombor 8, jawapan akhir dia ialah 6. And nombor 9, jawapan akhir dia ialah 6.125. Okay. So, saya rasa itu sahaja. Boleh buat Kalau memang tak tahu daripada awal macam mana nak mula ke, you need a guide, please don't shy. Boleh contact saya, boleh ajar. Saya ajar Ini memang penting sebab saya rasa you have to find more mark on your final exam based on your midterm exam punya mark. Midterm exam tu saya rasa saya bagi minggu depan lah masa lab. Okey, terima kasih. Itu saja. Selamat berhari raya. Jumpa dekat Dewan Besar. Assalamualaikum.
Salam doktor. Thank you.